لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القادمة والشرف والدرجه العاليه الرفيعه وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد Baik segmen uh, bual bis uh, kami bawakan tinjauan ekonomi semasa termasuk cabaran yang perlu ditangani serta peluang yang boleh dimanfaatkan. Uh, kami dapatkan Profesor Madya Dr Awan Shah Zainal Abidin, uh, fellow bersekutu kanan Institut Dasar Ekonomi dan Kewangan ECoFi uh, University Utara Malaysia di talian ketika ini. Uh, Prof, terima kasih kerana meluangkan masa. Terus saja kepada persoalan Prof. Kalau melihat kepada angka suku ketiga 20 2025, KDNK Malaysia berkembang sekitar 5.2% naik dari suku sebelumnya yang berada pada sekitar 4.4%. Prof, kongsikan terlebih dahulu apa yang perlu kita fahami mengenai pendorong utama di sebalik pertumbuhan ini dan sejauh mana momentum ini berterusan menjelang tahun 2026 nanti. Ya, terima kasih Hazel. Um, pertama sekali kita kena faham 5.2% ini adalah satu apa ni uh, angka pertumbuhan uh, sebenarnya yang melebihi daripada jangkaan pasaran okey okay, yang itu pertama dan yang kedua ia adalah satu uh, nilai yang sebenarnya sama seperti yang uh, dijangkakan ataupun data jangkaan awal daripada dosem dan saya melihat bahawa uh, dalam uh, data uh, pendorong utama uh, kepada pertumbuhan 5.2% ini uh, adalah daripada perspektif uh, penggunaan swasta ataupun kita kata secara keseluruhannya permintaan domestik uh, dan juga uh, dari sudut uh, sektor luaran kalau kita tengok uh, ekspor bersih uh, misalnya uh, mengalami pertumbuhan yang agak signifikan pada kadar 17.7% kerana uh, apa tu su suku suku Sebelumnya a uh, bersih berada pada penguncupan uh, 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 tu, penguncupan sebanyak 72.6%. Jadi ini sebenarnya adalah satu peningkatan yang agak signifikan. A uh, berkenaan dengan penggunaan swasta kalau kita tengok daripada sudut permintaan domestik. A uh, pertumbuhan 5% itu uh, sebenarnya adalah satu uh, momentum yang uh, agak baik kerana uh, kalau saya lihat dari segi pendorong uh, ataupun faktor-faktor utama yang menguatkan penggunaan swasta tu uh, ianya adalah uh, melibatkan pelbagai faktor yang saya lihat uh, mempunyai uh, satu uh, apa ni uh, kesan yang bukan hanya berlaku pada suku ketiga tetapi dijangkakan juga boleh diteruskan pada separuh kedua tahun ini dan juga uh, pada suku uh, awal suku tahun 2026. Kerana kalau kita tengok kebanyakan uh, dasar fiskal dan juga dasar monetary yang dilakukan oleh kerajaan sebelum ini dan juga Bank Negara Malaysia mempunyai kesan yang uh, apa tu agak uh, berpanjangan. Pertama sekali terutamanya penurunan kadar OPR pada bulan Julai sebanyak 25 mata asas kita juga lihat bagaimana kerajaan sudah mempertingkatkan tingkat kadar upah minimum peningkatan gaji penjawat awam peningkatan dalam perbelanjaan bantuan-bantuan STR ya. dan juga yang kita tahu pada apa tu sara untuk semua semua ini bagi saya Hazel akan meneruskan momentum pertumbuhan ekonomi bukan sahaja pada penghujung Uh, tahun uh, ini tapi ia juga dijangka akan diteruskan pada uh, awal suku tahun 2026 hmm. uh, Prof sendiri sudah manfaatkan sepenuhnya peruntukan RM100 Maisarah itu? Uh, saya dan isteri saya dah habis lah. <laughs> Okey, baik Prof. Kalau secara ringkas Prof, bagaimana perbandingan pertumbuhan KDNK semasa dengan ramalan awal kerajaan dan juga institusi penyelidikan? Adakah sasaran 4.0 hingga 4.8% untuk 2025 ini masih relevan? Uh, jadi, bila kita dah lihat uh, uh, keseluruhannya, memangnya saya boleh menyangkakan keseluruhan uh, andaian ataupun sasaran yang yang tertinggi tu 4.8% hmm. uh, boleh dicapai. Okay. Uh, kerana kita lihat bahawa uh, apa ni pada ketika ini pun uh, saya tidak nampak ada risiko-risiko uh, yang uh, membuat, apa ni membuatkan uh, pertumbuhan ekonomi uh, tersasar lah pada yeah. suku uh, keempat. Kerana kalau kita tengok pelbagai risiko-risiko contohnya dari segi uh, ketidaktentuan uh, ...apa itu uh, perdagangan uh, antara apa ni kita kata uh, tarif Trump itu uh, sudah pun ya. bagi saya diredakan dengan uh, perjanjian uh, apa tu ART itu uh, agreement of reciprocal tarif uh, jadi uh, sedikit sebanyak itu dapat membantu dan juga uh, saya melihat Apabila kerajaan telah pun melaksanakan uh, ataupun memperkenalkan uh, Rancangan Misi ke-13 dan juga Belanjawan 2026, uh, itu memberikan prospek yang baik pada uh, tahun uh, pertumbuhan, pada tahun uh, hadapan untuk ekonomi Malaysia. Mm -hmm. Apa lagi uh, cabaran luaran ketika ini Prof yang masih memberi tekanan kepada ekonomi Malaysia terutama dari segi uh, perdagangan global dan juga uh, rantai bekalan? cabaran uh, utama uh, semem sememangnya selain daripada tarif itu mm -hmm. adalah uh, perang uh, kita kata perang dagang lah antara Amerika Syarikat dengan China. Yeah. Tapi uh, Hazel, kalau bagi saya lah kalau saya lihat dari segi perang dagang Malaysia Amerika uh, apa ni uh, China dengan Amerika Syarikat ini pada ketika ini saya melihat uh, China mempunyai uh, kelebihan dan saya melihat juga uh, presiden Amerika Syarikat uh, Presiden Trump uh, sudah pun uh, tidak uh, begitu agresif berbanding apa yang beliau lakukan pada bulan April sebab hmm. saya melihat uh, tidak ada banyak perubahan dari segi tarif yang dikenakan kalau lihat kita pun 19% uh, agak kompetitif kerana lebih kurang dengan jiran-jiran uh, kita seperti Indonesia, Thailand dan dan ada juga uh, lebih baik daripada contohnya negara Vietnam, negara negara Bangladesh. Dan kita juga lihat saya fikir semasa uh, persidangan di luar persidangan APEC baru-baru ini di mana China uh, dengan Amerika Syarikat uh, ataupun spesifiknya negara China bersetuju uh, untuk uh, menunda menunda apa tu sekatan uh, ekspor nadir bumi ke Amerika Syarikat uh, untuk dalam masa setahun ya, uh, saya fikir memberikan juga kelegaan uh, kepada uh, uh, ekonomi Malaysia dan juga ekonomi global secara keseluruhannya. Dan ya. kalau tengok perspektif ekonomi Amerika syarikat ya. pada ketika ini tidak ada tanda-tanda ataupun uh, apa ni uh, risiko uh, kemelesetan Jadi hmm. uh, bagi saya uh, risiko uh, utama uh, Malaysia pada uh, ketika ini uh, lebih kepada keadaan uh, geopolitik yang mungkin akan memberikan kesan negatif kepada prospek ekonomi kita di masa hadapan. Sektor ataupun faktor luaran dari segi geopolitik memang masih memainkan peranan penting dalam menentukan hala tuju ekonomi kita untuk seterusnya suku seterusnya. Prof sedikit ringkasan Prof kalau boleh dijelaskan mengenai kadar inflasi Malaysia ketika ini kekal rendah pada sekitar 1.1 hingga 1.3% sepanjang 2020 faktor utama di sebalik inflasi yang terkawal ini prof dan risiko apa yang perlu kita perhatikan yang boleh menyebabkan inflasi ini meningkat semula prof uh, faktor utama um peningkatan yang agak perlahan ya peningkatan agak perlahan uh, kita tengok uh, dari segi uh, harga apa electric electric diesel okey uh, dan juga uh, dari segi bagaimana secara keseluruhan uh, beberapa barangan-barangan uh, asas yeah. uh, barangan pertanian juga uh, dapat dikawal tetapi uh, saya cuba nak tengok kalau boleh saya panjangkan sedikitlah ya. uh, ada beza inflasi keseluruhan dengan inflasi teras jadi kalau kita lihat inflasi teras tu dia ada meningkat sedikit 2% tetapi ini menunjukkan bahawa adanya kekuatan dari segi uh, apa dari segi permintaan domestik negara uh, yang bagi saya bukanlah satu yang uh, menjadi masalah jika dilihat daripada uh, apa tu uh, dah apabila dari segi tahap uh, inflasi teras yang juga saya bersetuju masih lagi terkawal pada kadar uh, 2%. Jadi uh, risiko utama dia adalah uh, uh, inflasi sebab inflasi teras itu dia melibatkan harga minyak. Jadi hmm. saya melihat risiko uh, adanya peningkatan dan inflasi itu apabila mungkin akan berlaku peningkatan dalam harga minyak global uh, di masa hadapan. Ya. Uh, inflasi rendah uh, sememangnya melegakan pengguna. Uh, masih ada peningkatan harga, cuma peningkatan itu terkawal dan masih dalam paras yang rendah ketika ini. Tetapi ini juga membawa inflasi kepada uh, dasar monetary negara. Mungkin itu yang akan kita kupas selepas ini. Prof kita berhenti rehat seketika, Prof. Kembali selepas ini. Baik, BIS Malaysia dalam segmen Bual masih lagi membawakan uh, kepada anda tinjauan ekonomi semasa dan di talian bersama kita ialah Prof. Madia Dr. Iwan al Abidin, Fellow Bersekutu Kanan, Institut Dasar Ekonomi dan Kewangan ECOFI University. Uh, Utara Malaysia, Prof. Uh, dengan inflasi yang rendah ketika ini, Prof. Uh, adakah Prof melihat uh, Bank Negara Malaysia uh, ada ruang untuk menilai semula dasar Monetary dan bagaimana uh, ini memberi kesan kepada pembelanjaan isi rumah dan juga perniagaan, Prof? Uh, sememangnya kalau kita lihat prospek pertumbuhan. Uh, saya nampak uh, kita berada pada landasan yang betul, hmm. namun begitu uh, masih terlalu awal untuk kita nak menilai terutamanya pada suku pertama tahun hadapan uh, kerana ada masih lagi uh, banyak ketidakpastian uh, yang masih lagi kita uh, bni uh, cuba untuk, untuk nak uh, kaji dan analisa lah uh, terutamanya dari segi Uh, apa itu perubahan dalam uh, tarif sektoral ya. uh, yang pada ketika ini tidak berlaku uh, tapi kalau uh, tidak ada sesuatu risiko yang agak signifikan dalam mempengaruhi momentum pertumbuhan ekonomi di mana pada ketika ini saya jangkakan juga uh, pertumbuhan ekonomi tahun 2026 berada pada sekitar uh, 4.5% uh, saya tidak nampak Uh, ada keperluan uh, untuk uh, OPR uh, diubah dan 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 itu dalam konteks itu saya melihat uh, bahawa 2.75% pada ketika ini 2.7% itu adalah pada tahap yang uh, saya fikir uh, uh, apa tu baik dan sihat namun begitu ada satu faktor penting Hazel iaitu hmm. dasar monetary di Amerika Syarikat jadi kita tahu bahawa uh, pertengahan mungkin bulan 5 macam tu uh, dijadekkan uh, the federal Reserve punya chairman akan akan mungkin uh, apa tu akan bertukar dan mungkin lebih kepada pro trump dan kita tahu sekarang pun mereka sudah pun berada pada usaha untuk nak uh, mengurangkan uh, uh, apa tu kadar faedah di sana jadi uh, di sini mungkin ada satu risiko ataupun uh, mungkin keperluan untuk menilai sama ada uh, perubahan perlu dilakukan iaitu sama ada a apa tu OPR wajar untuk dikurangkan hmm. uh, pada tahun uh, hadapan. Hmm. Prof uh, kita lihat pula uh, pergerakan mata wang ringgit Prof. Uh, kita tahu ringgit telah pun uh, mengukuh uh, ke paras tertinggi uh, dalam tempoh 4 tahun uh, berbanding dolar Amerika Syarikat dan kini bergerak dalam julat sekitar 4.10 uh, berbanding uh, dolar Amerika. Uh, Prof secara ringkas Prof apa yang perlu kita fahami mengenai faktor global dan juga domestik yang menyokong prestasi ringgit uh, ketika ini dan bagaimana uh, penggunaan Pengukuhan ini uh, seterusnya memanfaatkan ekonomi seharian rakyat prof Hmm, saya fikir dia melibatkan faktor luaran dan dalaman. Hmm. Sebab kita tahu pun sekarang uh, uh, bentuk uh, dolar pun berada pada satu tren yang melemah. Tapi hmm. itu akan memberi kesan kepada semua mata wang. Yeah. Jadi kekuatan ringgit ini juga uh, sebenarnya kalau kita lihat data pun juga uh, disebabkan oleh faktor domestik. Contohnya peningkatan dalam permintaan ringgit uh, akibat daripada uh, aktiviti pelancongan yang dilihat semakin rancak, uh, terutamanya data pada suku ketiga. Uh, jadi saya fikir ini agak meningkatkan peningkatan aa, permintaan terhadap ringgit. Begitu juga aa, apa tu aa, pelaburan aa, yang dilakukan oleh institusi institusi tempatan lah, contohnya KWSP yang aa, sekarang menumpukan kepada pelaburan domestik. Jadi ini juga mengakibatkan peningkatan dalam aa, permintaan ringgit. Jadi aa, saya melihat secara keseluruhan. Uh, apa tu kekuatan ringgit dan dan peningkatan secara yang secara yang uh, apa tu tidak drastik ya uh, secara yang stabil ini memberikan kesan positif positif kepada pengguna dan juga peniaga dan juga prospek pelabur asing untuk melabur di negara kita. Mm -hmm. Sudah pasti pergerakan mata wang ringgit memberikan kesan langsung kepada kehidupan harian rakyat dan juga peniagaan. Adakah pengukuhan ringgit ketika ini memberi impak positif atau negatif kepada sektor ekspor negara, Prof? Bagaimana ekspor Malaysia uh, boleh kekal kompetitif? <laughs> Yes, pada ketika ini saya fikir masih lagi uh, memberikan kesan positif. Dia dia tidaklah terlalu tinggi sehingga menyebabkan apa tu dia, dia memberi kesan kepada daya saing uh, industri ekspor kita. Dan hmm. kalau kita tengok data pun uh, menunjukkan bahawa uh, peningkatan yang agak signifikan uh, kepada uh, sektor uh, apa tu pertumbuhan uh, ekspor kita yang dipacu oleh sektor perkilangan dan juga sektor elektrik dan elektronik. Selain mata wang, pasaran pekerjaan juga menjadi indikator penting kepada kekuatan ekonomi dan menyentuh mengenai pasaran pekerjaan, unjuran terbaru menunjukkan kadar pengangguran kekal rendah sekitar 3% ataupun di bawah 3% pada suku terakhir 2025. Sektor ketara, paling ketara Prof menurut pemerhatian Prof yang menyokong kepada penciptaan pekerjaan di Malaysia. Uh, sektor yang uh, memberikan Uh, peluang pekerjaan yang ting, yang yang uh, agak signifikan uh, sebenarnya adalah uh, daripada uh, apa ni uh, perkhidmatan perkilangan dan juga elektrik dan elektronik so, um, dan ini sebenarnya berlaku akibat daripada uh, apabila uh, pelaburan uh, nilai pelaburan yang telah pun diluluskan itu telah direalisasikan. Hmm. Saya fikir kalau kita tengok contoh uh, pelaburan yang diriluskan pun mengalami peningkatan yang signifikan uh, dari bulan Januari hingga September uh, uh, nilai pelaburan yang diluluskan adalah 2519 bilion iaitu peningkatan 13.2% uh, dan apabila pelaburan yang diluluskan ini direalisasikan terutamanya dalam sektor-sektor uh, uh, perkilangan semikonduktor elektrik dan elektronik uh, uh, ini akan uh, apa mencipta peluang baru dan uh, apa ia dapat uh, apa ni uh, memberikan manfaatlah kepada rakyat dan kita juga lihat uh, peningkatan uh, apa tu dari segi uh, apa ni peluang pekerjaan kepada golongan muda terutamanya graduan kita yang juga menunjuk, ada menunjukkan apa tu uh, trend uh, peningkatan uh, dalam uh, bulan yang yang lepas <tuk> prof kalau boleh sekarang kita uh, dengan izin zoom out sedikit prof ada melihat gambaran uh, global secara keseluruhan uh, dalam kita merangka strategi ke depan uh, apakah strategi yang prof uh, lihat perlu diutamakan oleh uh, kerajaan madani untuk mengekalkan pertumbuhan yang stabil Pertama dari sudut uh, wilayah regional sebab kita baru saja uh, apa tu saya fikir agak berjaya menjadi pengerusi ASEAN dan hmm. ada 18 18 keberhasilan ekonomi berkeutamaan itu yang saya fikir perlu ditekankan uh, uh, dari segi apa tu uh, uh, apa tu peningkatan dalam dipanggil A3. Uh, uh, ASEAN-China, FTA 3.0 point kosong, Energy Security ya, uh, ASEAN Power Grid. Sebab ini adalah keutamaan kita. Di mana kita nak fokus kepada uh, apa tu sektor digital, sektor hijau uh, dan juga uh, apa tu uh, supply apa tu uh, supply chain yang moden serta connectivity connectivity yang lebih baik. Uh, jadi saya fikir uh, ini semua adalah strategi yang apa tu yang sudah ada, tapi kerajaan perlu follow up dan untuk memastikan kita uh, dalam ASEAN. Kecian itu uh, dapat memacu uh, ekonomi dalam mendepani cabaran global dan uh, seperti yang saya juga sebutkan tadi uh, saya apa tu ramai penganalisis juga melihat bahawa uh, risiko kemelesetan di Amerika Syarikat pun uh, uh, apa tu hampir, hampir hampir agak minimum lah begitu juga kita tengok prospek yang ditunjukkan oleh uh, IMF dan Bank Dunia juga uh, menunjukkan tanda-tanda uh, prospek yang positif kepada ekonomi uh, global. Jadi saya fikir semua ini ini memberikan satu apa kita kata satu um, feel good factor lah hmm. kepada ekonomi kita untuk menepani cabaran ekonomi pada tahun 2026. Dan baki dua minggu terakhir untuk 2025 ini, Prof apa mungkin indikator indikator utama jika boleh ada tiga indikator utama yang perlu dipantau sepanjang baki dua minggu terakhir ini untuk kita memahami dan juga menilai hal. Letujuh dan juga arah aliran ekonomi Malaysia. Uh, pertama sekali, saya fikir apa yang perlu dinilai adalah uh, dari segi uh, apa tu uh, peningkatan dalam uh, kadar. Uh, apa ni upah lah dari segi uh, kadar upah uh, negara uh, dan yang kedua saya fikir indikator yang juga uh, boleh dilihat adalah uh, berapa banyak uh, um, apa tu pelaburan pelaburan yang telah diluluskan itu telah pun direalisasikan dan yang ketiga saya fikir uh, dari segi um, data perdagangan kita uh, perdagangan kita kalau lihat Januari hingga Oktober Perdagangan meningkat 5.4 kepada nilai kumulatif 2.5 trilion ringgit. Sejauh mana nilai ini uh, dapat diterjemahkan kepada uh, peningkatan dalam uh, apa tu kesejahteraan hidup rakyat dari segi penciptaan peluang pekerjaan dan yang penting sekali adalah peningkatan dalam uh, pekerjaan yang berpendapatan tinggi. Mm -hmm. Baik, uh, terima kasih uh, Prof. Madia, Dr. Irwan Shahzainal Abidin, fellow bersekutu kanan Institut Dasar Ekonomi dan Kewangan ECOFI Universiti Utara Malaysia uh, untuk perkongsian tinjauan ekonomi semasa hari ini. Uh, walaupun ekonomi Malaysia menunjukkan prestasi positif, pertumbuhan KDNK yang kukuh, inflasi terkawal ringgit yang mengukuh dan juga uh, pasaran pekerjaan yang sihat, uh, kewaspadaan terhadap risiko global itu kekal penting. Uh, Semoga maklumat ini dikongsikan oleh Prof Madia hari ini membantu rakyat dan pelabur menilai hala tuju ekonomi negara dengan lebih baik berdasarkan data sahih dan terkini. Baik, sekian Base Malaysia hari ini. Jangan lupa untuk terus ikuti program kami setiap Isnin hingga Kamis 4.30 petang untuk analisis ekonomi dan perniagaan terkini. Saya Hazel Desmond, salam Malaysia Madani.